Okey. Macam mana cara kita nak masukkan Kickstarter Legenda ni eh? Legenda ni kita masuk, pastikan tapi ada belakang ni, dia apa orang panggil ni, penahan ni, penahan ni berada di pukul 10. Pukul 10 masukkan. Ni adjust lah sampai situ. Okey, dah masuk. Lepas tu kau dah kena tarik ni. Tarik spring ni. Tarik spring ni. Okey. Kalau boleh pakai plier lah. Plier, masukkan jalan lubang tu. Tu ketuk sikit. Dah masuk lah. Dah cantik lah ni. Okay, nampak spring ni. Spring ni masuk dalam lubang ni. Penahan tu masuk dalam lubang penahan tu. Ada longkang penahan tu. Lepas tu dia punya anchor tu masuk dekat dalam pukul 10. Dia punya penahan belakang tu lah. Lepas tu korang boleh try. Try habis starter ni, try start. Berjalan tak? So berjalan. So dah boleh pakai dah. Macam ni yang cara dia, senang je. Masukkan ikut jam pukul 10 penahan belakang tu, masukkan longkang ni. Ni penahan spring ni, lepas tu tarik spring tu, masuk dalam lubang tu. Masuk dalam lubang ni. Okey. Tu je cara dia. Lepas tu korang boleh masuk rumah dia. Mangkuk kelas tu. Mangkuk kelas tu kena berhati-hati lah, takut dia lucut semula. Okey. Itu sahaja video saya untuk kali ni. Semoga bermanfaat eh. Untuk share video lebih menarik, korang kena subscribe channel ni. Alright, bye.